Pejalai pengawak ngambil Serikat Penerbai Maswing di Sadang Tembu ujung tahun tu ke Premier Sarawak. Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg. Tujuh pengawaknya ko ia dikena mutar penanggur rega tambang niki kelebih lagi maya musim pengerami lalu ngelempong ke tatiang belanja sidak kembali tiket kelebih lagi rakyat negeri tu di Semenanjung Malaysia. Kerana masalah kita di Sarawak tu, termasuklah rakan kita di Sabah, asal ada pesta, mesti ada belon yang naik. Ni tahan kita, warga tiket malah naik. Tu dekat nak raya, mupok raya. Mupok raya. Pergi KL sampai 1,000 lebih. Maka pergi Hong Kong. Tu. Sidak emas tu, Asia tu, asal ada nak raya naik. Cina tahun baru, baru habis. Naik tu aja ya. Kita terpaksa beri subsidi. Mek sekolah kita, kerjaan Sarawak beri subsidi. Kena anak kita belajar sidun, mah, dia nak balik. Ni tahan bayar tiket mahal gila. Mak nama kerjaan Sarawak mantu supaya anak kita dapat balik. Habis. Yang ada ke perkaranya lebuh berjaku nangguh ke Kabung International Kite Festival 2024 di Balai Besar Pantai Tanjung Kembang, Kabung kena hari Minggu. Premier Sarawak sebelum tu megak kalak mantang ke penemu perintah Sarawak, nyedia ke penerbai antara menua di rantau Asia. Kelimpah harinya penerbai ke Semenanjung antara menua Buaki di Perambu yang kaum Korea Selatan Jepun, Hong Kong, India serta sitik menua di Australia. Yang megak bising ngenang fasal 12 projek jematan kedekat nyambung misi link di sepemanjai jalai tebing Tasik Sarawak. Kok ia hari penembuk projek jematannya ila dekat ngerandang pemangsang di kandang menua tebing Tasik kelebih lagi peranak di sitak kunsia negeri Dun Kabung. 12 jematannya. Kenanya semua menghubungkan kampung-kampung kita di kawasan pesisiran itu. Bermakna, kalau jematan di Batang Lumpur ada siap, Kucing ke Sibo, hanya 2 jam 30 minit. Kesimpul. Detik di kampung. Tentu di kampungnya kurang daripada 2 jam. Pun kita ada pesta lagi. Pesta war tu. Banyak orang lain datang ke kampung. Mungkin si cukup kampung tu. Kena ada senang kita berhubung. Itulah kerjaan kita. Membangunkan infrastruktur termasuk bekalan api, bekalan air. Sama datai Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki sapit Menteri Pemansang Indu nembiak miat ngau pengelantang komuniti Sarawak Dato' Muhammad Razie Sitam Kaban Kunsi Negeri Adun Kalaka Muhammad Duri Kaban Kunsi Negeri Adun Kabung Muhammad Cik Kadir, Senator Pele Peter Tinggum, engau Residen Betong Richard Michael Abu Nawas, Penggari Kaunsil Pelayang Malaysia MPM DSP B Muhammad Nazri Ismail, Bala Tuai Raban Bangsa engau Tuai Komuniti KMKK serta Bala Tuai Upis Kebukai.